tengah hari bos, Honda City 1.5 auto e-spec tahun 2014. Kereta dah cantik, cat dah baru, condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni accident free. Kereta boleh jalan jauh, tak ada masalah. Jom kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi. Kereta ni guna push start button. Aircon semua okey lagi. Aircon sejuk.